Apa teman? Sana Mahkamah Surat Malaysia, ya tak? Ha? Abang tolong, tolong. Mereka tak ada surat potong kita memang kau tahu. Kau ingat dia apa? Tak ada surat ni boleh buang ah? Santan! Buang aja. Ini puang dia. Ini puang dia belajar. Tak, kami pula tahu surat. Kami ikut arahan. Kami pula ikut arahan juga. Tapi surat mana? Surat mana, weh? Surat mana? Ya, kota surat. Surat. Surat mana? Jangan usik. Betul lah, betul. Jangan usik. Mak kau. Mak. Semua tidur berapa? 20 tahun lepas tidur. Sekarang baru balik. Kita lupa kau. Kita bagi wang kau. Kesta! Kau ingat kita sekarang. Hei, Malaysia tak ada mahkamah tu lah sekarang. Hei, ini semua mahkamah tu lah. Surat cakap dia tak boleh usai. Ini barang-barang semua ada hasil sudah mari. Cek, diulang ada tak? Hei, ini mahkamah surat cakap 21 hari bulan dia tahu tak? Ha? Kau apa kau jadi? Mereka tak ada mahkamah surat. Cuba tengok ada barang saya tak? Kalau tak ada saya lepas. Bukan surat dulu. Kita dulu. Hei, jangan kita manusia semua ada hati dia tahu. MCO buka dan sekarang. Jangan sentuh ya. Kita tahan dulu. Kita dulu. You tengok manusia. Saya bagi mereka dia apa? Bising. Lepas ini macam ini semua hasil dari barang saya buat. Kalau yang lebih sedap, saya bagi lebih sedap. Kalau yang habisin dulu. Kalau tak boleh tanam, buat apa? Ya, saya kita tenangkan. Okey. Potong apa? Orang sudah ada hasil. Tenang.